Ada bunyi? Tak ada. Tengah pusing lah. Biasa pusing slow, bunyi selalu lah. Okey, bayar ya.
Nak makan tukar lah. Ha, biasa saya tukar. Hi, viva start engine. Hi, viva start engine. Ada bunyi? Tak ada. Tengah pusing lah. Biasa pusing slow, bunyi selalu lah. Okey, bayar ya. Settle. Alhamdulillah.